يعني سواء بانسنا يب تي طالون شاكا برامي بلاي وبلا ترشاني هذا اللي جاني علمتي طالون كوبر توسيوتنا بكني كي نغرام جي كي لوان برا هدين با لدت كني كي جي باي هذا اللي all party meeting Malaysia kerjasama pun ada hukum bahawa jangsa kita dengan mara babun kita keran kelan ya segi balik mansuh tu dan bagi semua tu nak mansuh salam bagi nombor jadi kita lah ban convince hari ni ke all party meeting badan kan bantu tu kami kerjasama policy semua tu nak apa kata kata komiti, kalau kesalahan itu, kalau sini terai, ban, tolak sih kesalahan, ban tahu, ya kata, ekspert komiti, ban review, ya kata ini ke reception policy, ni lejo, tenaga ini pada ban hul. Ni lejo. Tambang yang pariban pun. Sebenarnya mereka kata kau, nalaran kejohanan tumbuh nalaran jangan dia ke parti, tumbuh nalar kerencah. Lembang itu, daga jitu kawasai. Baga sorter, dan constitute ia kena ke expert committee to review ia kena reservation policy, nama paksaan ia kena kerencah. Ni nampak lah abang kolaf, ya kan ini ke JP ke jadi. Orang yang suatu, nata kesi, ngan, bah ada orang syam sah, ngan pendek, hendai kiri kesi, ada jadi syak juga. Balasai, balasai, ngan rumus kesi kita syukur. Jika syam, hari ini kesorta. Lada katua, bagai ke program tu juga ni agitation juga ikut no, kita akan pesta, akan penpoi hengi, akan notification. Dekat hari ke tengah pol, sebab nak lelaki tu ke parti, ni sesolok, ni selitai sini.